Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa K untuk Amans 24 dan ini adalah rangkuman ringkas untuk perkembangan dunia teknologi sepanjang tempoh 24 jam yang lalu. Telekom Malaysia kini telah mengubah penjenamaan perkhidmatan TV berasaskan internet mereka, HIP TV, kepada jenama baru iaitu Unified TV. Walau bagaimanapun, penawaran lain seperti saluran dan sebagainya masih kekal seperti sebelum ini. Selain daripada itu, Telekom Malaysia juga kini dilihat telah menghentikan pendaftaran perkhidmatan mudah alih mereka iaitu WIBI. Pelan baru untuknya kelak dijangka akan diumumkan oleh pihak TM tidak lama lagi. Di samping itu, WhatsApp kini membolehkan seseorang pentadbir untuk memecat pentadbir lain sekaligus memudahkan lagi pengurusan sesuatu WhatsApp group berbanding sebelum ini. Pemilik AirAsia kini turut telah mengumumkan pengenalan perkhidmatan dompet digital mereka tersendiri yang baru dinamakan sebagai BigPay, membolehkan pengguna menggunakannya untuk beberapa transaksi dan menambah sehingga 10 kad debit atau kredit padanya. Dan akhir sekali, perkhidmatan pertukaran kripto wang Luno kini dikatakan telah dibekukan akaun tempatannya oleh Lembaga Hasil Dalam Negeri. Jadi itu adalah rangkuman ringkas sepanjang tempoh 24 jam yang lalu untuk dunia teknologi. Jumpa esok untuk Amaz 24. Saya Nisa K. Yosh!